Okay, isu seterusnya Rohingya mendesak kerajaan untuk memberi kawasan Selayang ditukarkan kepada kampung Rohingya. Semua penduduk Malaysia disuruhkan keluar dan ditinggalkan hanya untuk Rohingya. Ini aku nak cakap sikit Rohingya kepada bapak kau. Ini betul-betul kepada bapak kau. Kau ingat apa? Negara bapak kau. Kau datang Malaysia atas simpati kerajaan, benarkah kau masuk? Ada rakyat membela, ada rakyat membantu. Engkau nak besar kepala nak ambil alih Selayang, tukar kepada kampung Selayang kepada bapa kau Rohingya. Ini bulan-bulan puasa aku marah ni. Saya marah tuan-tuan kerana tidak menyedar diri. Kita telah menjemput dan memberi kebenaran masuk, sekarang nak ambil alih Selayang. Tuan-tuan fikirlah apa saya cakap. Kalau saya cakap salah, tuan-tuan kecam dan buat laporan kepada saya. Okey? Assalamualaikum.